Pak Mat, kita ambil nama senang sikit, Pak Mat. Pak Mat, macam mana Pak Mat? Allah, hang tengoklah sendiri. Bila mana dia terlantar di hospital, barulah dia nak sebut Allah, meleret ya Allah, tengoklah sendiri. Baru dia sedar kata dia tu hamba Allah. Tapi apakah daya? Dia dah terlantar, baru nak ingatkan Tuhan. Tapi dalam solat, semua manusia tidak lupa kepada Tuhan. Dengan takbirnya, dengan tasbihnya, dengan bacaan-bacaan rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi, dia melaksanakan apa yang dituntut dalam solat itu demi nak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Lepas saya solat, bagi salam, hilang, lupa pula dah. Datang pula. Itu yang dikatakan setiap kali ia tenggelam di dalam hiruk pikuk kehidupan, maka solat pun datang untuk menyucikannya. Diumpamakan solat sebagai bilik mandian rohani. Maknanya solat ini merupakan mandian rohani. Kita nak mandi semula rohani kita, sebab dalam diri manusia ada 3 elemen. Satu fizikal, satu mental, satu lagi spiritual. Kan? Fizikal ni jasad kita lah, mental ni minda kita, akal kita, dan spiritual adalah roh kita, rohani kita. Jadi bila dia salat, setiap kali dia salat, dia merupakan mandian kepada rohani. Dan pengabaian terhadap salat sebagai salah satu sifat yang sesat, manakala pengingkaran dan pengejekan terhadap salat sebagai sifat kafir. Kita abai salat saja, bukan tak salat tapi abai. Abai ni makna lalai. Saat dia buat, saat dia tenggelam, saat dia tinggal, saat dia buat, dia abai. Itu adalah merupakan sifat yang sesat di sisi Allah Subhanahu wa taala, wal a'yazubillah. Sebab tu Tuhan sebut dalam surah Al-Ma'un, ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun. Gaung neraka wail itu disediakan untuk orang yang salat dalam keadaan lalai, abai. Dia tak jaga salat. Ada ulama berpandangan dalam solat sendiri pun dia main-main. Orang Melayu kita ni main-main banyak. Mengaji main-main, makan main-main, main pun main-main. Itu yang jadi apa? Tak dapat kita menjadi star tu. Main pun main-main, bukan dia main sungguh-sungguh. Orang sebelah barat saya umur 17 tahun dah boleh wakil bola sepak Piala Dunia kan, sebab dia main sungguh-sungguh. Kita 17 tahun baru duk main bola sepak jentik retah tu. Tak apa nak clear ni. Sebab apa? Sebab kita main-main, makan main-main, sembang main-main, sembahyang main-main, mengaji pun main-main. Itu yang kita banyak tak boleh nak menyeimbangi ataupun nak standing dengan kedudukan orang-orang lain. Orang lain lebih jauh bijaknya, lebih jauh pandainya. Sebab tu kita hanya boleh menggunakan produk-produk orang lain daripada kita mencipta produk kita sendiri. Kita lemah. Itu keadaannya. Kita kena terima hakikat ni. Sebab kita banyak main-main. Jadi kita kena ubah sikap main-main tu, kena bersungguh-sungguh. Ubah sikap tu. Jadi pengabaian kepada salat salah satu sifat yang sesat. Ulama berpandangan ada orang sembahyang main-main. Tu yang disediakan gaung neraka wail untuk orang yang sembahyang lalai tu. Satu lagi orang yang abai sembahyang, dia tak buat kisah pun dengan sembahyang, dia tak kisah dengan sembahyang, buat tak tahu ya, masuk waktu dah biarlah. Ada lagi padahal dia tak buat apa pun, duk relax ya sambil duk minum kopi, buat tak tahu lah. Dekat nak habis waktu barulah kalut nak pergi sembahyang. Dia kata aku sembahyang juga, duk kira yang lain tak sembahyang langsung. Duk kira hak tak sembahyang langsung, hak tu dah masuk kategori lain lah, kategori tak sembahyang. Yang kamu yang masuk dalam kategori sembahyang ni macam tak sembahyang, pasal apa? Ini yang masalah. Jadi maknanya pengabaian kepada salat ini merupakan sifat sesat. Manakala engkar dan ejek pula orang salat, dia sebagai sifat kafir, wal a'yazubillah. Inilah hala 7 salat yang kita nak kena bincangkan, nak kena ketengahkan. Dan ada beberapa perkara penting lagi yang nak disebut dalam solat ni. Keistimewaan solat 5 waktu memang banyaklah. InsyaAllah kita akan sambung pada masa akan datang.
kalau ada kesempatan, keistimewaan solat 5 waktu ni sebagai apa, sebagai mukaddimah tentang solat ni, yang mana solat dapat membentuk kepribadian kita menjadi insan muslim yang sebenar, muslim mukmin muttaqin yang sebenar. Maka kita laksanakan solat dengan sesempurnanya. Nak laksanakan solat dengan sempurna, bermula dengan wuduk yang sempurna. Kena belajar bab wuduk bagi sempurna. Sebab apa Nabi kata wuduk sempurna? Sebab ada orang ambil wuduk tak sempurna, lebih kurangnya. Dia tak berhati-hati dalam mengambil wuduknya. Nak dapat solat sempurna, bermula dengan wuduk yang sempurna, dengan persediaan yang sempurna. Tempat nak sembahyang kena ambil kira. Sebab tu sebelum solat dia ada syarat. Syarat dia muslim. Itu pertama, memang tak ada masalah dah kita orang Islam. Syarat yang kedua, masuk waktu. Itu kena belajar fiqh ni. Syarat kedua, nak solat kena masuk waktu. Syarat pertama muslim, syarat kedua masuk waktu. Sembahyang tak masuk waktu, apa cerita? Sembahyang zuhur tapi tak masuk waktu zuhur, tak boleh. Pukul 9 pagi duduk sembahyang zuhur, tak boleh. Sebab tak masuk waktu zuhur. Syarat pertama muslim, syarat kedua masuk waktu. Syarat ketiga, suci daripada hadas, maknanya ada wuduk lah. Suci daripada hadas itu merupakan syarat untuk nak capai sembahyang yang sempurna. Suci daripada hadas maknanya ada wuduk, kena ambil wuduk. Yang ketiganya, menutup aurat dengan pakaian yang bersih dan sempurna. Menutup aurat itu syarat. Kalau sembahyang aurat terdedah, pakaian tak bersih, tak suci, tak sempurna, tak boleh. Itu syarat dia. Ini dalam bab fiqh, dalam bab fiqh, nak dapat sembahyang yang sempurna, dia ada beberapa syarat. Antaranya yang kita sebut tadi. Yang keempat ni yang kita sebut, dia mestilah tutup aurat dengan sempurna, dengan pakaian yang suci bersih, yang suci lagi bersih. Baik, yang kelima, syarat kelima, menghadap ke arah kiblat. Dia kena menghadap kiblat. Jangan sembahyang tak menghadap kiblat, menghadap matahari naik, mana boleh. Dan kita menghadap sekarang bukan menghadap matahari jatuh, kita menghadap ke arah kiblat. Kiblat kita adalah Baitullahil Haram, Kaabah di Mekah.